Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah, tuan-tuan sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, khususnya bagi surau Al-Falah, Flat Baiduri, Bandar Tasik Kusuma. Kita sambung pengajian kita pada petang ini melalui kuliah online, iaitu dengan menggunakan kitab yang kita baca, iaitu Mustikah Hadis, ya, kitab Mustikah Hadis. Kita sampai kepada hadis yang ke-545, hadis yang ke-45 dalam berkaitan bertajuk bab beriman kepada adanya malaikat. Jadi hari itu kita bincang hadis yang ke-44, menceritakan tentang kita wajib percaya kepada malaikat, sebab ianya merupakan salah satu daripada rukun iman. Dan malaikat itu ada peranannya, ya, di sisi Allah Subhanahu wa taala, ya, iaitu peranannya kepada Allah Subhanahu wa taala tak lain tak bukan untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dalam peranan yang lain juga ialah berkhidmat, ya, untuk manusia, ya. Antaranya hadis yang kita baca iaitu malaikat ni ada yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala mengaminkan doa, ya, orang-orang mukmin, ya. Dan pada malam ini kita baca hadis pula yang berkaitan dengan tugas malaikat ini, ada yang membisikkan, ya, kepada manusia yang beriman dengan perkara-perkara kebajikan, ya, bertentangan dengan syaitan yang membisikkan, ya, kepada manusia dengan perkara-perkara kejahatan, ya. Ini kita tahulah, ya, sebab syaitan itu ialah dia menentang kebaikan, ya, dia memakmurkan kemungkaran. Jadi hadis pada malam ini kita baca insya-Allah hadis yang ke-45 yang berbunyi an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna lisyaitani lammatan bibni adam walil malaki lammatan fa amma lammatu syaitani fa i'adun bisyarri wa takzibi bil haq wa amma lamatal malaki fa i'adun bil khairi wa tasdiqi bil haq faman wajada zalik falya'lam annahu minallahi ta'ala falyahmadillah wa man wajada al-ukhra falyata'awuz billahi minasyaitan. At-Tirmizi wan Nasa'i, riwayat At-Tirmizi wan Nasa'i. Maksud hadis, artinya arti hadis dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya syaitan ada baginya bisikkan ke hati anak Adam. Syaitan ni ada bagi bisikkan kepada hati anak Adam. Dan malaikat juga ada bisikkannya. Malaikat pun ada bisikkannya. Adapun bisikkan syaitan itu ialah galakkannya supaya seseorang melakukan kejahatan. Bisikkan syaitan itu dia menggalakkan seseorang itu melakukan kejahatan. Dan bisikkan malaikat pula ialah galakkannya supaya seorang mengamalkan kebaikan dan meyakini kebenaran. Itu bisikkan malaikat. Dia bisik kepada kebaikan untuk mengamal, untuk membisikkan untuk supaya seorang itu mengamalkan kebaikan dan meyakini kebenaran, ya. Oleh itu, sesiapa yang terasa bisikkan yang baik, itu bisikkan daripada malaikat tadi itu baik, maka hendaklah dia mengetahui bahawa perkara itu dari Allah. Kalau dia tahu itu bisikkan baik daripada dia, ya, bisikkan yang dalam hati itu baik, maka itu bisikkan daripada Allah, maksudnya daripada malaikat lah, ya.
daripada Allah, serta hendaklah dia bersyukur. Hendaklah dia bersyukur. Jadi kita bersyukurlah kita mendapat bisikan yang baik daripada malaikat, yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita dapat, maka kita kena bersyukur. Alhamdulillah, maksudnya kita bersyukur. Falyahmadillah, kata. Sebutlah alhamdulillah, maksudnya syukur. Dan sesiapa terasa bisikan yang satu lagi, iaitu bisikan yang sebaliknya, bisik yang kejahatan tadi, maka hendaklah dia meminta perlindungan Allah dari angkara syaitan. Jadi kalau dia dapat bisikan yang busuk, yang baik, yang tak elok tadi, maka dia hendaklah, orang kata, meminta perlindungan daripada Allah. Iaitu dia kata falyata'awuz billahi minasyaitan. Hendaklah dia ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Itu ta'awuz, Jadi hendaklah dia meminta dijauhi syaitan daripada Allah Subhanahu wa daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita minta Allah jauhkan syaitan itu daripada kita. Ta'awuz maksudnya, iaitu dengan menyebut a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ta'awuz, ataupun dalam istilah yang dia kata astaghfirullah, boleh juga, kita astaghfirullah, gitu. Jadi itu hadis, maksud hadis tadi. Jadi dalam hadis ini menjelaskan kepada kita, dalam bab sudut tajuk yang berkaitan dengan percaya kepada malaikat ini, maka kita wajib percaya berdasarkan kepada hadis ini, wajib percaya kepada malaikat, bahawa malaikat ini memberi kebaikan kepada manusia. Selain daripada dia beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, dia memberi kebaikan kepada manusia. Sebab malaikat ni baik. Manusia yang bukan makhluk, makhluk yang paling baik, makhluk yang sentiasa beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu manusia itu kadang-kadang yang baik itu dijelmakan dia macam malaikat. Kita pun kat kampung kalau kita jumpa kawan-kawan kita, baik betul dia ni macam malaikat, kita kata. Jadi istilah kebaikan tu tak kita boleh nafikan lagi. Ia hanya ada kepada malaikat saja kebaikan itu. Dan kita pun, kalau boleh kita nak jadi macam itulah. Maksudnya nak beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi malaikat ini ada hubungan baik dengan manusia. Maka sebab kita wajib percaya. Banyak sumbangan malaikat ni kepada manusia. Mengingatkan manusia, mengaminkan doa tadi, banyaklah yang sebelum ini yang telah kita katakan, yang telah kita bacakan. Jadi hadis ini menjelaskan kepada kita, sebab dia kata bisikan. Bila sebut bisikan ini, kalau bisikan tu, kalau kita ambil balik, kita katakan kat sini innalis syaitani, qala, kata innalis syaitani lamatun, sesungguhnya syaitan ada baginya bisikan ke hati anak Adam. Ni bisikan syaitan ni, bisikan. Jadi bisikan ini maksudnya sentiasa ada kepada kita. Sebab itu kadang-kadang datang bisikan yang meminta kita supaya melakukan kejahatan. Kita contohlah kita, aku nak curi, begitu keadaannya kan. Itu bisikan kepada kita. Bisikan syaitan. Jadi syaitan ni sentiasa membisikkan kejahatan kepada manusia. Sehingga kita nak semayang pun dia bisikkan kejahatan. Sehingga kita nak duduk, nak menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, nak semayang pun kita nak kena, orang kata ta'awuz. Maksudnya kita nak kena ta'awuz, nak kena kita minta diri supaya Allah jauhkan kita daripada syaitan ini. Sebab dia dah janji, dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia nak ganggu anak Adam. Sampai dia kata Allah cabar dia, kalau kau nak ganggu anak Adam, pergi ganggu tu Nabi Nabi yang sakit tu, Nabi Ayub, Nabi Ayub yang sakit, kita katakan sakit dia, diuji dengan kesakitan Allah Subhanahu Wa Taala. Pergi ganggu dia, akhirnya dia tak boleh ganggu, dia tak boleh nak menghilangkan, kita katakan, keyakinan, kepercayaan Nabi Ayub itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun dia diuji, Nabi Ayub tu dengan sakit yang kita katakan sangat teruklah kalau kita baca sirahnya, kan. Jadi inilah bisikan yang dikatakan bisikan, bisikan.
Ini bisikan gangguan lagi hebat lah, kan? Kalau kita bisikan itu dia bisik saja, ya. Kita nak semayang dia bisik, ya. Ingat kunci dekat sini lah, ingat belum beli itulah, ingat inilah, macam-macam kita ingat. Kita berdiri dalam masjid kampung, dah kita berdiri dalam surau Al-Falah ni, contohlah kita berdiri dalam surau Al-Falah ni, ya, surau untuk nak semayang kita kata. Tapi kita semayang bersama dengan imam, tapi kita sampai dekat Kuala Lumpur, kan? Itu bisikan, maksudnya dia ganggu kita, ya. Itu bisikan syaitan tadi. Jadi maka sebab itu kita sentiasa kena ingatkan Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat Al-Quran, ya, disebut bisikan syaitan ini dalam surah An-Nas, ya, surah An-Nas, ya, iaitu dia kata apa? Qul a'udzu binnas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas. Jadi bisikan syaitan ni dia waswas, mengwaswaskan kita, ya, dia menjadikan kita ni ragu-ragu, was-was. Itu dia kata bisikan syaitan itu, maknanya bisikan yang dikatakan lamatun tadi itu bagi anak Adam itu, iaitu itulah bisikan syaitan. Dalam surah An-Nas tu kita ingat, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, maksudnya, ya, yang bisikkan, ya, mengganggu manusia, was-was, ya, itu dikatakan, ya, waswisu fi sudurin nas. Nak kata maksudnya dalam ayat itu nak menjerahkan bahawa gangguan was-was itu daripada syaitan, ya, daripada syaitan, ya, jin yang daripada syaitan itu gangguan itu. Maka kita kalau kita nak semayang, ya, nak buat satu benda yang baik lah, contohnya biasanya kita nak semayang lah, kita semayang kita baca Qul a'udzu binnas, ya, barulah kita mulakan semayang, ya. Nak ta'awuz, kita nak minta tolak, ya, daripada gangguan, daripada syaitan. Okey, yang itu maksudnya dikatakan was-was, ya. Dia kata was-was, ya, dari jin syaitan, jin yang daripada jenis syaitan, dikatakan was-was. Itu bisikan daripada syaitan, ya, yang tengah bisikan daripada syaitan tadi. Jadi bisikan daripada syaitan ni kadang-kadang boleh menyebabkan seseorang itu sampai kepada peringkat lara. Lara ni maksudnya meninggalkan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita katakan solat tu, mungkin dia terlepas daripada solat, kan? Mungkin kita tengah buat sesuatu perkara, masuk waktu dah, ya. Patutnya kita dah Allahu akbar dah kena pergi sembahyang dah, kan? Keutamaan dia tu kena pergi sembahyang, sebab Allahu akbar dengan azan tu keutamaan dia. Tapi keutamaan tu kita abaikan. Kenapa? Kerana kita diganggu, was-was, hati kita diganggu, sekejap lagi lah, kan, sekejap lagi lah, mungkin gitu kan, sekejap akhirnya habis waktu. Itu dia katakan gangguan, maksudnya gangguan yang jahat lah. Tapi kalau gangguan yang baik itu, ya, dengar waktu sembahyang terus, kan, terus kita pergi sembahyang, kita katakan, dengar azan terus kita bersedia untuk pergi solat. Kalau kita duduk dalam kampung, dalam surau macam kat flat, kita katakan bawahnya surau, ya, atasnya flat tempat duduk, kan, dengar azan ya terus turun dia, tak susah, senang saja, kan. Itu seruan yang baik lah maksudnya, seruan yang baik maksudnya, seruan tu daripada apatah lagi seruan yang baik itu kadang-kadang diseru tu, seruan tu, seruan yang baik dikatakan daripada malaikat itu kadang-kadang belum masuk waktu lagi, belum masuk waktu lagi, ni belum masuk waktu asar lagi ni, kan, kita katakan lagi 2 jam 3 jam teringat dah asar ni, kan, tengok agak lah, ini bisikan yang baik. Jadi kalau berlaku bisikan itu, maka kita ikutlah bisikan yang baik itu merupakan bisikan daripada bagaimana kita nak mengenali bisikan daripada malaikat itu bisikan yang baik. Jadi bisikan yang baik daripada malaikat ni dikatakan dia ilham, ilham, istilahkan dengan maksud ilham. Kadang-kadang kita timbul teringat, ya, nak buat sesuatu, ingat nak baca Quran lah, ingatkan begitu, kan, ingat nak pergi tolong orang ni lah, kita katakan, ya, kadang-kadang kita ingat nak bantu orang ni lah, dan sebagainya. Itu bisikan-bisikan yang baik, ya, sebagai satu ilham yang disampaikan kepada kita oleh malaikat. Itulah pelayanan malaikat, ya, kepada manusia, sentiasa membantu manusia untuk
sentiasa mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itu kita wajib percaya kepada malaikat, sebab ada hubungan yang rapat di antara manusia dengan malaikat, tak berpisah. Ya, ada saja di sisi kita malaikat yang kiraman katibin, di kiri kanan kita terbaca hadis banyak, ya, sentiasa ada bersama dengan kita sampai daripada kita hidup ni, daripada kita lahir, ya, sampailah kita hidup, kita berjalan ke mana kita hidup ni, sentiasa kita berdamping dengan malaikat, bersama dengan malaikat. Kalau kita inilah dikatakan orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, maka malaikat akan bersama dengan bersama kita sampailah ke dalam kubur, sampailah kepada hari kiamat. Tapi kita tak nampak lah, ya, kita tak nampak diistilahkan, maksudnya, ya, kalau dalam istilah yang bukan malaikat ini, mungkin kita kata qarin, iaitu penunggu, ya, menunggu kan. Jadi apa dia iaitu kita syaitan tadilah, ya, jadi penunggu kepada manusia itu dan sebagainya, penunggu kepada pokok itu syaitan, ya. Dan penunggu itu bukan benda baik, maksudnya benda yang tak baik, yang merosakkan manusia, kita kan, mengganggu manusia. Jadi sedangkan syaitan ni ialah sedangkan malaikat ini ialah malaikat yang sentiasa bersama dengan manusia, menyeru manusia ke arah kebaikan. Itu yang disebut dalam hadis ini, ya. Jadi mana kata kalau dengan bisikan syaitan tadi itu, ya, dikatakan di sana supaya seseorang itu digalakkan, bisikan syaitan itu menggalakkan seseorang itu supaya melakukan kejahatan dan mendustakan kebenaran, ya. Jadi yang benar tu dia didustakan sehingga akan jadi benar, sehingga akan benda itu tak betul, sehingga akan jadi orang percaya sampai begitu, ya. Itu yang dikatakan bisikan syaitan tadi itu. Jadi dalam hadis ini nak menerangkan kepada kita, nak jelaskan kepada kita bahawa, ya, kalau kita nak bezakan antara, kita kan detik hati kita, ya, terdetik hati kita kan, terdetiklah kita ni, katakan terdetik sesuatu dalam hati kita yang baik, maka itu merupakan daripada malaikat, maka kita menyebut alhamdulillah, ya. Terdetiklah hati kita nak tolong orang sesekian, alhamdulillah, kan. Jadi terus pergi tolong, ya. Terdetiklah hati kita nak buat kebajikan, nak datang ke masjid, nak datang ke surau kan, nak sapu sampah kan, nak buat kan, kita katakan alhamdulillah, kan, sebut itu, ya, maksudnya mengajar kita keadaan untuk nak beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan amal ibadat. Walaupun, ya, kadang-kadang terdetik kita, dah lama kita ni tak sembahyang sunat duha, kan, contohnya kan, kan, jadi kita pun nak mulakan sembahyang sunat duha, kan. Kadang-kadang dah lama dah kita katakan tak baca Al-Quran, kita katakan kita pun nak baca Al-Quran. Itu detik-detik, itu bisikan-bisikan merupakan yang daripada Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat kepada kita. Maka ada bisikan itu, alhamdulillah, insya-Allah kita akan jadi manusia yang selamat. Tapi kalau bisikan-bisikan yang berkaitan dengan dikata kebisikan yang mendustakan kebenaran tadi itu, ini kita takut. Jadi bila sampai kepada peringkat ini, di sana kita ada penilaian. Maka penilaian itulah Allah bagi akal kepada kita. Akal tu, ya, dipenuhi dengan ilmu yang dapat membezakan yang baik dan yang buruk. Jadi bila bisikan tu datang kepada kita, maka kita gunakanlah akal untuk kita bertanya, membuat penilaian, ya, sama ada ini baik ke tak baik kepada kita. Ya, jadi kita orang yang baik, ya, maksudnya kalau kita ni di kalangan orang yang baik, ya, melaksanakan perkara-perkara yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah tetapkan kita menjadi orang yang baik. Allah bagi ilmu kepada kita. Ilmu apa dia? Ilmu yang boleh membezakan yang baik dan yang tak baik. Allah bagi ilmu, tahu, ini baik, ini tak baik. Bagi mereka yang tak dapat membezakan, yang melakukan kejahatan kadang-kadang, mereka tak tahu itu kebaikan ke keburukan, ya. Mereka ikut nafsu mereka tak baik. Jadi akal yang menentukan. Sebab itu dalam bab akal ini, kalau kita tengok kelebihan akal ini, maksudnya berfikir seminit saja, sikit kita berfikir, bakal lebih baik daripada kita sembahyang sunat beberapa rakaat. Itu dia kata fikrah, fikir itu maksudnya lebih baik daripada kita sembahyang sunat beberapa rakaat. Maksudnya fikir itu sangat
berguna kepada kita. Terutama sekali memikirkan tentang bisikan tadi, bisikan yang datang kepada kita tadi, bisikan apa, kejahatan ke kebaikan ke. Jadi kalau kita dah ada panduan hadis seperti yang sebutkan Nabi ini, oh kalau begini ini bisikan daripada malaikat, kalau begini ini bisikan daripada syaitan. Ini ilmu lah. Jadi ilmu ni yang dapat menghalang kita daripada melakukan kejahatan, dan kita pilih untuk melakukan kebaikan seperti yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Ya. Jadi dalam kesimpulan daripada hadis ini dapat kita mengambil pengajarannya, iaitu bahawa malaikat, kita wajib percaya kepada malaikat, dan malaikat ini maksudnya bersama-sama dengan kita, sentiasa membantu kita untuk supaya kita dapat beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak hadis-hadis yang kita baca yang malaikat ni bersama dengan manusia. Kita sembahyang berjemaah pun malaikat bersama dengan kita. Aminkan Fatihah yang dibacakan oleh makmum, kan? Malaikat bersama dengan kita. Kita baca Quran pun gitu juga, ya. Lebih-lebih dalam bulan Ramadan kita katakan, kan? Jadi itulah yang dapat saya jelaskan dalam hadis ini berkaitan dengan bisikan syaitan dengan bisikan malaikat. Jadi bisikan malaikat itu maksudnya bisikan kebaikan, daripada Allah, dan bisikan syaitan itu ialah bisikan kejahatan. Dan kita bezalah antara dua ini, malaikat dengan syaitan. Ya, sudah kita fahamlah, sebut syaitan je kita tak mau. Sebut malaikat, kita setuju. Walaupun kita jahat. Ya, kadang-kadang kita jahat, kita tak beramal, kita kata sebut malaikat, kita tahu itu malaikat, ya, yang beribadat kepada Allah. Bersebut syaitan, kadang-kadang kita pun jahat juga, tapi kita tak nak kepada syaitan tadi. Begitulah keadaannya. Mana bisikan-bisikan itu yang mengganggu kita. Okey, jadi itulah yang dapat sampaikan pada malam ini, insya-Allah, sebagai pengajian, menyambungkan pengajian kita dalam pengajian takmir daripada kitab Mustika Hadis ini. Insya-Allah, jadi kita akan sambung dalam hadis yang ke-46 pula, insya-Allah, hadis yang ke-46 yang masih lagi menceritakan tentang maksudnya tentang malaikat juga, ya. Jadi tentang malaikat juga, ya, yang masih menceritakan tentang malaikat juga, bahawa malaikat ni bersama dengan kita. Jadi itulah yang dapat sampaikan pada malam ini. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, yang lemah itu ada kelemahan daripada diri saya, mungkin ada tersilap cakap, tersilap memberi panduan dan sebagainya, saya minta ampun, minta maaf, ya. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, yang lemah itu kelemahan pada diri saya. Jadi aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadikas shalihin. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Allahumma dfa'na al bala wal waba wal ghala wal fakhsha wal zina wal riba wal mihanu wa su'il fitan ma zahara minha wa ma batan an baladina hadza khassah wa an sa'ira biladil muslimina amma ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.